Hai, Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke channel saya, Woodworking Malaysia. Jom. Hai semua, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, selamat datang ke channel Woodworking Malaysia. Saya Rizwan Muhammad Yusof akan membawakan anda hari ini dengan video tutorial workbench yang saya akan bawakan anda sebentar lagi. Okey, kepada mereka yang baru sampai ke channel saya mohon anda untuk like, share dan juga subscribe untuk saya membawakan anda dengan lebih banyak lagi video-video tutorial di masa akan datang. Okey, mari kita mula bertukar. Jom.
Okey semua, sekian sahaja video tutorial workbench saya untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share untuk saya bawakan anda dengan lebih banyak lagi video-video, tutorial dan juga projek-projek yang sama-sama kita boleh buat di rumah. Akhir kata dari saya, jom bertukar.